never slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the jom pergi tanda sama-sama. Mana kasut saya sebelah? Apa hal ni? Kasut saya pun hilang. Alamak, siapa punya kerja ni? Aduh, mana ni? Korang kenapa ni cikgu? Kenapa ni? Siapa punya kerja ni? Kamu ada nampak tak siapa yang ambil kasut ni? Tak ada cikgu. Hai, siapa punya kerja ni? Macam mana ni? Aduh. Padan muka. Kat mana aku ni? Kat mana aku ni? Kat mana aku ni? Pulangkan aku, pulangkan aku, pulangkan aku, pulangkan aku, pulangkan aku. Siapa kau? Siapa kau? Pulangkan aku, pulangkan aku, pulangkan aku. Pulangkan aku, pulangkan aku, pulangkan aku, Siapa aku? pulangkan aku, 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 pulangkan aku. Oi, kenapa kau? I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, Hai, mana pula kasut aku ni? Hai, bertuah punya budak. Siapa punya kerja ni? Dah lah kasut ni mahal ni. Aduh, manalah perginya kasut aku ni. Macam mana nak balik ni, sebelah je kasut aku ni. Macam kasut saya tu, Faris. Mana awak jumpa? Alhamdulillah jumpa juga akhirnya. Aduh, nasib baik. Nasib baik jumpa. Kalau tidak, kat rumah nanti saya kena marah dengan bini, tahu tak? Aduh, nasib baik lah. Betul ya kasut awak semua? Awak boleh masuk kelas. Cikgu, saya minta maaf. Saya yang sorok kasut cikgu dan kawan-kawan. Dah lama ke buat kerja macam ni? Awak tahu tak? Perbuatan tu menyusahkan orang lain. Lama ni, banyak kasut hilang perbuatan awak rupanya. Saya minta maaf, cikgu. Okey, saya harap awak betul-betul menyesal. Jom kita jumpa Cikgu Azlan, Cikgu Disiplin. Pulangkan aku, pulangkan aku,